ini menunjukkan keterbukaan UMNO. Menunjukkan keterbukaan, ketelusan UMNO ya, yang ada offer untuk Ustaz Kazim. Walhal di dalam UMNO kita ada ramai ustaz-ustaz yang handal, tetapi oleh kerana kita nak buka, nak ada outreach program, jadi sebab itulah saya jangka yang Ustaz Kazim apa dipelawa. Tapi kalau beliau mungkin dia rasa enggan, mungkin bukan masanya, pada saya kita terima ajalah keputusan. Dan saya percaya bahawa Ustaz Kazim ni di hati beliau, beliau amat apa menyokong Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan beliau saya rasa mungkinlah ya berterima kasih kerana niat suci UMNO ya untuk ada outreach ni. Sebab walhal dalam UMNO kita ada banyak alim ulama, pakar-pakar agama, kita ada banyak, tetapi ini adalah salah satu daripada tindakan apa outreach kita yang terbuka. You know, okay Ustaz Kazim, kita bagi peluang. Tapi kalau beliau tolak, mungkin beliau menghadapi tekanan. Ya, mungkin ini bukan masanya lagi. Tapi saya percaya bahawa beliau menghargai tawaran yang dibuat oleh UMNO.